Assalamualaikum semua kepada semua followers Nona. Nama saya Saidah Salim and saya berusia 23 tahun. Saidah sebenarnya seorang penyanyi di bawah SRC ataupun lebih dikenali sebagai Surya Records. Dan kini Saidah pun dah ada dua single, Alhamdulillah. Pun dah lebih kurang dalam 3 tahun lebih dalam industri muzik. Saidah dibesarkan dekat Zurich, Switzerland selama 15 tahun. So, sekarang ni Saidah memang dah pindah ke Malaysia. Saidah memang dah duduk kat Malaysia sekarang ni. Sebenarnya Saidah seorang multilingual. Saidah boleh bercakap dalam lebih kurang 7 bahasa, tapi of course tak semua fluent. Ada dalam 4 bahasa macam tu yang Saidah betul-betul fluent, yang the rest tu kurang fluent obviously. Tapi masih tengah belajar, masih tengah perfect every language yang Saidah boleh. Saida und wie nervös ich bin in der Schweiz geboren und auch in der Schweiz aufgewachsen. Ich bin jetzt gerade in Malaysia und ich wohne jetzt gerade in Malaysia, aber ich bin in der Schweiz geboren. Pun memang saya cakap bahasa Melayu dengan kawan-kawan, dengan ayah Saida. Bonjour, salut, ça va? Ça va très bien, merci. Je m'appelle Saida. J'ai appris le français à l'école et je parle un petit peu français car c'est difficile. 大家好,我是Saida,我的妈妈是华人,我的爸爸是马来人. Ciao, come stai? Io sono molto bene, grazie. Sì, io posso parlare italiano, però... Saida dapat menguasai 7 bahasa ni oleh kerana Saida memang terinfluence dengan environment yang ada masa Saida duduk dekat Switzerland. So, Saida memang... belajar bahasa Melayu dengan ayah Saida. Sebab ayah Saida dia memang seorang yang strict sangat. So, dia memang akan suruh kita bercakap bahasa Melayu dekat rumah. Whereas, ibu Saida pula orang Cina, mu'alaf. So, dia memang ajar Saida Cina sikit. Memang Saida berbahasa Jerman secara fluent. Sama juga macam bahasa Melayu and sama juga macam bahasa English. Dengan kawan-kawan, Saida akan cakap bahasa Swiss German. So, di antara ialah orang-orang dekat Switzerland, kita memang cakap bahasa Swiss German. Selain daripada itu, Saida pun belajar bahasa French. French ni Saida belajar actually masa sekolah sebab ia adalah satu subjek yang kita panggil compulsory untuk belajar. And memang Saida belajar ever since the age of 11. Saida memang belajar bahasa French, reading, writing, vocabulary and grammar. Tapi bahasa French ni memang kurang sangatlah kita gunakan di kalangan kawan-kawan. Memang tak pakai langsung. So, itu antara dikira language yang less fluent. Whereas Italian, Saida memang belajar daripada kawan-kawan. From there on, memang Saida belajar bahasa Italian from them. And bahasa Mandarin tu memang sikit saja Saida memang belajar daripada mak. So, tak berapa fasih pun. But, Alhamdulillah. Yeah, itulah antara 7 bahasa tu. Kalau nak cakap bahasa yang paling fluent, bahasa Melayu, English, Swiss German and German. So itu antara 4 bahasa yang paling fluent. Kita kena cari orang yang boleh berbahasa dalam that specific language yang kita nak belajar. So for example, kita nak belajar bahasa Spanish, kita kena cari orang yang memang cakap bahasa Spanish and kita tak boleh ada translation, meaning siapa yang ajar kita tu pastikan dia mengajar dalam keadaan dia bercakap dalam bahasa Spanish tu. So dia tak boleh nak ada translated dalam bahasa Melayu ke dalam bahasa English ke. Bila kita dalam keadaan tertekan, kita punya IQ lebih senang untuk absorb satu bahasa. Bahasa yang paling, saya rasa paling senang nak belajar ialah bahasa Itali ataupun bahasa Spanish. Antara bahasa-bahasa yang agak susah bagi Saida sendiri is definitely French and German. Tentang perkembangan terkini ataupun bisnes apa yang Saida ada, Saida sebenarnya seorang founder ataupun founder, owner produk kosmetik sendiri and glow face mist, lip scrub and semua tu. Selain daripada tu juga Saida ada bisnes mengajar. So, saya dah mengajar bahasa Jerman untuk semua orang di seluruh dunia, termasuk of course lah orang Malaysia juga. Selain boleh tutup 7 bahasa, macam saya dah mention, kelebihan saya dah ialah saya dah seorang penyanyi. So, yes, saya dah memang seorang penyanyi. Saya dah pun main music. I play the piano and also the guitar. Tapi
and the flute, but it's not as perfect lah. Memang just basic. Ramai orang tak tahu pun. Saya sebenarnya seorang gymnast ataupun gymnastic girl. Memang daripada kecil, memang saya dah buat gymnastic. So, yeah. Gymnastik tu alhamdulillah sampai hari ni pun memang masih boleh. It's very empowering for me untuk dapat banyak, boleh bercakap dalam banyak bahasa. Sebab ke mana-mana pun kita pergi, kita akan dapat rasa macam kita at home atau kita dekat rumah. And orang lebih respect kita, kita lebih jadi orang yang terbuka kepada culture, kepada tradition. So kita automatically akan menjadi orang yang lebih optimistic. And it's important untuk kita nak belajar satu culture yang baru. You know, even though kita punya culture, kita dah tahu banyak tentang culture kita, but trust me, ada masih banyak lagi benda yang kita nak tahu tentang orang lain and tentang negara lain and tentang tradisi orang lain. Try untuk belajar bahasa baru walaupun dia bukan senang, tapi kita tetap mencuba. Itu sahaja daripada saya. Saya nak ucapkan terima kasih kepada anda semua. Jangan lupa untuk follow Nona di social media dan juga follow Saida, Saidah Rasalim dekat Instagram and juga TikTok. So yeah, thank you so much. Saya harap orang boleh terinspirasi dengan kisah cerita Saida. And yeah, that is it. So thank you so much. Bye. Assalamualaikum.